Hai semua, selamat datang ke channel saya. Nama saya Syarif dan pada hari ini kita akan sambung pembelajaran kita dalam Java tutorial which is on the topic if and else statement. Mari kita mulakan. If dan else statement merupakan salah satu komponen of the control flow. So control flow untuk kefahaman anda semua digunakan apabila kita ingin memberikan komputer kita atau program kita kuasa untuk melakukan keputusan. Dan if dan else statement merupakan salah satu komponen dalam control flow yang kita akan belajar pada hari ini. Kita boleh bayangkan penggunaan if dan else statement seperti ini. Sebagai contoh, kita ada satu program untuk decide whether seseorang tu untuk masuk ke tandas perempuan atau lelaki. Kalau satu individu masuk dan individu adalah lelaki, maka komputer akan kata untuk lelaki akan masuk ke tandas lelaki. Dan jika individu itu adalah seorang perempuan, maka dia akan masuk ke tandas perempuan. Mudah saja. So maksudnya kita akan kata if person is a man, lelaki, go to men's toilet. Else, go to women's toilet. So, cara untuk kita program dalam komputer, mudah saja. So, if condition. So, kalau ada satu condition dalam bracket itu is true, so kita akan run this block. Okay, dalam kurungan tu. Else, kalau tidak, condition itu tidak true, kita akan run the else statement, which is this block. Run this block of code. Okay. So, sebagai contoh tadi, kita gunakan contoh di mana seorang individu, lelaki atau perempuan ingin masuk ke tandas. So, kita akan buat satu karakter, iaitu jantina. Dan kita letak sebagai lelaki. So, kat ni kita nak check, adakah jantina sama dengan lelaki ataupun L. Kita akan printkan something. Sebagai contoh, kita akan print masuk tandas lelaki. Dan jika bukan lelaki, else, maksudnya jika bukan L, kita akan kata dia akan masuk ke tandas perempuan. So kita akan kata system out masuk tandas perempuan. Okay. So kat sini kalau kita run in this code, kita akan dapat masuk ke tandas lelaki. Alright. So cara komputer baca adalah dia akan check adakah jantina sama dengan L ataupun lelaki. So kita dah tetapkan bahawa jantina adalah lelaki. So dia kata, ya betul, jantina adalah L, lelaki. So dia akan kata masuk tandas lelaki. Kalau saya tukar dia sebagai P ataupun apa-apa huruf selain pada huruf L kecil, kita akan dapat masuk tandas perempuan. Masuk ke tandas perempuan. Tapi kat sini kita boleh ada yang macam masalah sikit. Apa jadi kalau kita tersilap letak jantina? Maksudnya kita tertulis jantina ataupun B. Okay, B ni bukan jantina, B ni huruf-huruf biasa. So, dia akan tengok, dia akan check pertama sekali adalah if jantina adalah lelaki ataupun L, which is tidak kerana kita ada B. So, dia tak akan run this code, dia akan check the else statement terus. Dia akan terus run ini. Okay, so kat sini dia katakan masuk tandas perempuan. So, kita nak elakkan benda tu. If dan else statement juga ada lagi satu komponen dalam dia, which is else if. Else if berada di selepas if dan sebelum else. Itu di sini. Dan else if juga ada condition. So, kan kita letak condition ni sebagai P. Kita akan ambil benda ni, copy. Kita boleh paste. Yang kita akan tulis sebagai jantina tidak dikenal pasti. Alright. So, kat sini nampak lebih sesuai dan lebih tepat lah. So, bila kita dapat jantina B, which is kita tak tahu tu jantina apa. So, kita akan kata jantina tak dapat dikenal pasti kat sini. Yeah. And kalau kita letak P, which is perempuan, kita akan dapat the second statement, which is the else if, iaitu masuk tandas perempuan. So, cara komputer baca adalah dia akan check adakah jantina sama dengan L, tidak. Next, dia akan check adakah jantina sama dengan P, which is true, and dia akan run masuk tandas perempuan. Jadi ini adalah structure if dan else statement di mana ia mulakan dengan if dan diakhiri dengan else. Dan di antaranya, kalau kita cuma ada lebih banyak condition atau syarat, kita boleh tambah lagi dengan menggunakan else if. Else if ni boleh ditambah lagi. Maksudnya tak semestinya ada satu else if. So kita boleh tambah else if lagi. Yang kita kata, kita letak sebagai as out masuk tandas female. Contohnya lah. Okay. So, kalau kita letak ni pun tak ada masalah. Sebenarnya kat sini, else if, kita boleh letak macam-macam. Yang penting else if berada di antara if dan else. So, kat sini kita nampak
masuk tanda female apabila kita letak jantina sebagai F. Menarik bukan? So kat sini adalah satu cara untuk gunakan if dan else statement lah. If boleh berdiri dengan sendiri, maksudnya kalau kita letak if saja pun boleh, tak ada masalah. So, contoh saya buang semua else dengan if ni, kita biarkan if saja. Yang kita letak L, kita boleh gunakan dia. Contoh, kita tengok dia akan run seperti biasa. Masuk tanda selaki. Tetapi, else dengan else if tak boleh berdiri dengan sendiri. Dia kan ada if. Sebagai contoh, saya buat back kat sini. Contoh kalau saya padam if ni, kita dapat error. Nampak error kat sini. Dia kena ditulis kat sini else without if. Maksudnya dia memerlukan if. So if boleh berdiri dengan sendiri, tapi else if dengan else tak boleh berdiri dengan sendiri. Dia bukan if. So ini adalah if dan else statement di mana ia mampu memberikan komputer kita kuasa untuk membuat keputusan. So kat sini kita dah belajar salah satu control flow yang sangat penting yang biasanya programmer akan guna, which is if dan else statement. Baiklah, itu saja. Kalau ada apa-apa soalan, jangan lupa untuk tanya di bawah. Jangan lupa untuk like video ini, subscribe channel saya dan jumpa anda di video seterusnya. Bye-bye.